Syok tak rentak ni, irama ni? Jadi jika anda mahu belajar macam mana kita boleh mereka irama ni, kita akan memperkenalkan RD6, Rhythm Designer 6. So apa tu Rhythm Designer? Itulah mereka irama. Jadi Behringer RD6 ni adalah inspirasi dari Roland TR-606. Jadi saya ni amateur, beginner saja pun boleh dapat menghasilkan irama macam ni. Jadi banyak komposer atau artis-artis yang hebat-hebat belaka telah merekakan lagu mereka. Jadi saya ada satu list lagu anda boleh explore di atas atau di bahagian description. Jadi anda boleh explore muzik-muzik yang boleh kita reka melalui RD6 ni. Jadi kita terus masuk ke RD6, macam mana kita boleh menggunakan ni untuk membuatkan pattern-pattern irama kita atau track kita. Jom. Okey, mari kita ke RD6. Kita boleh nampak di sini ada banyak knob dan butang. Kita akan memperkenalkan secara satu persatu. Okey, RD6 ni ada 8 jenis instrumen. Anda boleh nampak di sini kita ada 1 hingga 8. AC tu bermaksud accent. Okey. Ini kita ada BD, bass drum, kita ada snare drum, low tom, high tom, kita ada cymbal atau clap, kita ada open hi-hat dan kita ada close hi-hat. Jadi kita boleh pilih apakah instrumen yang kita mahu melalui sini. Lepas tu di atas sini kita ada knob-knob untuk volume, untuk kontrolkan setiap jenis instrumen yang kita mahu. Okey. Di bahagian ni pula kita ada distortion. Kita boleh adjust berapa banyak distortion yang kita mahu, tone distortion kita dan level distortion kita. Dan butang ni kita boleh on dan offkan distortion ni. Okey, kita ada volume button di sini. Okey, di bahagian bawah adalah kita punya programming. Okey, kita terus masuk ke programming. Kita ada dua jenis programming. Kita boleh programkan pattern, okey, atau irama yang kita mahu. Lepas kita programkan pattern, kita boleh programkan track kita. Sebab track kita mungkin ada pelbagai jenis pattern kan. Okey, jadi kita start dengan membuat pattern. Jadi kita di pattern 1 di sini, kita kena putarkan ini ke right. Sebab kita nak rightkan pattern baru kan. Okey, kita ke right, kita tekan pattern 1, kita akan tekan ni untuk playkan apa di sini. Tapi pattern 1 adalah kosong, jadi anda tak dapat dengar apa-apa dan juga tak nampak apa-apa benda. You cuma boleh nampak LED ni berjalan saja melalui step-step ni. Okay. Sebagai contoh, kita stop, kita ke pattern 2. Okay. Bila saya tekan play, anda dapat dengar lagu sebab ini saya sudah masukkan program saya. Okay. Anda boleh nampak yang LED merah ni, maksud dia saya sudah masukkan program untuk close hi-hat. Jika saya tukarkan ke open hi-hat, nampak tak pattern saya berlainan. Okay. Jadi macam mana kita nak buatkan programming ke pattern yang kosong? Okay, senang saja. Kita pergi ke pattern right. Jadi kita boleh pilihkan apakah instrumen yang kita mahu. Okay. Saya nak bass drum. Okay. Kita tekankan start dan stop. Okay, ini sudah running. Tapi tak ada program. Apa yang kita mahu, katakan ni. Bila LED sampai sini, anda boleh dengar bass drum tersebut. Okay. Saya pun mahu mendengarnya, jadi saya akan gunakan headphone saya HPX 6000 yang sudah kita plug di sini. Okey, saya boleh dengar dengan jelas sekali bass drum tersebut. Jadi kita boleh ke snare sebagai contoh. Mungkin sini. Okey, kita boleh cuba dengan accent pula. So accent tu ialah satu pemfokusan terhadap instrumen. Sebagai contoh, mungkin kick yang pertama saya letakkan ada accent. Nampak tak? Itu bass drum saya lebih difokuskan berbanding dengan yang lain. Okey. Lepas tu kita ada low tom. Okey, sebagai contoh.
Okey, boleh dengar. High tom mungkin di sini. Kita boleh ke symbol. So symbol saya kena ke RD6. Okey. Mungkin saya mau clap. Nampak clap tu. Okey, kita pergi ke open hi-hat. Dengan close hi-hat. Jadi saya stopkan dia. Jadi begitu senang saja saya sudah mereka satu irama saya. Saya boleh terus ke play, terus tekan nombor 1, pattern nombor 1 saya tekan play sahaja. So inilah irama yang saya telah direka tadi. Okey. Selepas tu kita ada pattern group 1 dan group 2. Jadi setiap group tu saya ada 16 jenis pattern. Jadi kita total ada 32 jenis pattern yang kita boleh buatkan dia. Okey. Jadi kita nak buat track pula. Track tu kita mungkin nak kombinasikan beberapa jenis pattern yang kita boleh buat. Jadi macam mana kita nak membuat track yang baru. Kita pergikan ke right track. Okey. Clear untuk balik ke bar 1, step 1, kita tekan nombor 1. Mungkin kita nak cubakan tadi, mungkin kita nak pattern 1, pattern 2 dengan pattern 5 sebagai track saya. Ini satu contoh sajalah. Jadi sangat senang saja. Okey, kita tekankan play. So kita nak track 1, kita nak confirmkan, tekan ni. Kita nak track 2, tekan track 2. Dan kita tekan confirm. Dan kita nak track 5, kita tekan confirm. Okey, bila kita settle semua, kita nak exit, kita kena tekan clear. Ini right dengan stop. Itu saja. Lepas tu kita nak playkan tadi track tadi, yang track saya ada pattern 1, 2 dan 5. So saya putarkan ke play. Okey, kita tekan tadi track 1 saya. Kita tekan, kita clear balik ke bar 1, step 1, kita play. Anda boleh nampak saya tengah play 1. Saya tengah play 2. Saya tengah play 5. Nampak tak? 1, 2, 5. Jadi inilah track yang saya telah hasilkan. Senang tak tadi saya mengajar macam mana saya membuat programming untuk track dan juga pattern. Saya ni dari kosong, langsung tiada pengalaman atau tiada dasar pada muzik, tapi saya juga dapat membuat rentak dan irama ni dengan begitu cepat sahaja. Jadi terima kasih kepada anda yang menonton episod 1 dalam Zero to Hero kita. Kita jumpa lagi di episod akan datang, dan jika anda nak membeli RD6 kita, anda boleh beli dari web store kita store.avm.com.my, dan juga boleh dibeli di Shopee dan Lazada kita. Kita jumpa lagi di episod akan datang. Bye bye.